Hi gang, welcome back to my YouTube channel. Kali ni aku ada Air Force One featuring G-Dragon Paranoid. So, let's get it. So, kita boleh tengok dia punya kotak. Dia ada gravity dekat sini. Dia ada tulis live. Yang tu je aku boleh baca. Dia ada tulis something-something je. Sini dia punya shoes chart. Korang boleh tengok. Alright. Belakang ni pun dia ada dia punya gravity. Bawah ni adalah tulis sikit. So jom kita unbox. Okay. Ada weight lah. First impression aku quite heavy lah untuk kasut. Second unit. Kita letak sebelah dulu. Nike ada tulisan Korea. Tak ada apa dalam. Okay gang, the main event. First impression aku bila aku angkat je keluar dari kotak tadi, aku rasa macam kasut ni ada weight lah, berat. Berat juga lah. Korang boleh tengok dia punya kualiti. Nike kat belakang. Leather kot ni. Sponge dia tulis Peaceminusone kat situ. Ini pun dia punya leather. Apa yang aku tahu, kasut ni kalau kita pakai lama-lama kan, dia punya kulit ni boleh peel off tau. So dalam ni dia akan ada gravity yang macam dekat kotak dia tu. Maybe lah. Lepas tu satu lagi yang uniknya kasut ni, dia buat macam paintbrush. Tapak dia pun sama lah. Dia buat macam paintbrush. Tulisan Nike dia, korang boleh tengok. Nike dekat depan. Aku perasan dia punya tali ni tebal loh. Texture okay. Texture okay. Lembut. Dia punya logo dekat depan. Oh, sini dah macam peel off sikit lah. Dia punya ni shoe laces dia okay. So far okay. Tengok dalam dia. Dia punya shoes chart dia, korang boleh tengok. Boleh buka tapak dia. Oh, dia gum ni. Yang ni dia gum, tak boleh buka. Second unit, banyak juga benda dia bagi. Extra laces dengan pin button yang korang boleh letak dekat sini. Ini dia punya tag, ada tulis artis dia, title dia, dia tulis G-Dragon di situ. Yang ni bukan kertas biasa, yang ni dia macam plastik. Aku rasa macam plastik. So far okay je aku tengok kasut dia. Simple, macam Air Force yang biasa. Just dia warna hitam. Aku fan juga lah kasut macam ni lah, sebab dia macam rare kan. Tapi apakan daya, fake je lah, Fufu je lah. Okay, stitching dia pun okay semua. Nice lah. Kita dah unbox, kita dah review. Sekarang jom kita layan B-roll.
itu je dari aku untuk video kali ini. Kalau korang suka dengan konten yang aku buat, jangan lupa bagi thumbs up. Anyway guys, thanks for watching. Peace.